Take a look out the window. Spirit goes up as the rain falls down. I've been sitting on the wrong course. Keeping it together like I did before. Think that I've said this a few times. Even with that, has it ever felt right? I swear that this has happened every moment. Can I just be honest? I was only wondering if maybe we could take it to a different conversation. Things will get uncomfortable, but only if we make it. I just wanna say that, but you'd rather take it all back. Oh, though you are sunlight, you stay in the shade. I'm dancing in a corner just to give the space, cause I wanna believe that. I get lost, you go with your day. Slowly get closer, but you're moving away. I know it's just a recap, but I'm sure you'll never see that. Rather take it all back. Maybe it's time to get home. Think that it's going a little too far. Even after all the white noise, oh, I still want it to restart. Give while you're taking my time. Feels like I'm patiently waiting in line. So can we ever have another moment? Can you just be honest? Aku nak ni bang. Malam-malam main pedang kalau bosan. Apa lagi? Tu. Ah, beli. Ah. Yang tu. Weh, ini betul. Dia guna bola golf tu. Apa Man? Ganti latu-latu kalau habis. Butuh. Ada skop lagi. Ah. Try. Tak mana ni? Try. Apa? Tak mana. Boleh. Tapi kabur lah. Ya. Yang ni? Okey sikit. Taklah berbunyi. Habis. Headshot. Beli... baru untuk sendiri dengan bilik. Ini lagi tiga adik-adik ni lagi mau beli mainan. Zoom bilik sebelah bilik. Kau mau zoom ada lelaki? Kau gay ke? Bukan, cuma sebelah pagar. Oh, iya. Lavender amaryllis. Yang kuban-kuban je. Sini. Itu kan, saya nak tengok nama dah. Oh, hasil belajar agama ni gini lah. Ini berpengalaman teropong Sulu. Ini bilik 4 lawan bilik sebelah 6. Man. Helmet ada. Ini dah ada. Kalau kita lawan dalam satu aras kan. Best tu. Best tu. Nanti boleh buat kubu tu. Kan berperang malam-malam kan. I need more bullets. Betul harakam yang tadi tu. Ah, yang ini jadi assassin. Bayangkan ini alias. Elias juga kena. Tak masalahnya Elias tak ikut pun kena. Kalau Elias pakai ni, kau ambil ni mata dia. Tinggi imajinasi budak ni. Ini nak bulut. Dia mau kari apa? Tai jadi buat istana tai ke? Udus ya.
berhadapan. Tandas pun dekat kan berhadapan. Boleh mandi. Kalau ni pasang bawah katil aku. Tak aku nanti. Kalau malam nanti Alis tengok. Dia steam sendiri. Penuh dengan air ni. Penuh dengan air Alias. Air Alias. Ini tumbuk Alias. Tumbuk Alias. Alias saja. Kesian dulu. Harap-harap Alias tengok lah vlog ni. Aduh, itu pukul lalat pun putus. Pukul lalat. Ini memang yang pertanian ni tau. Haruk. Korang memang yang... Kan? Tak kek lembu tu. Wah, boleh. Siapa member kita Ruminan? Haruk. Haruk kan? Haruk ni. Lembu mau berak dia tolong korek. Bodoh. Batuk saing. Kimi. Ni baru full set. I need more bullets. Tapi Alias tak ngambil korang. Wuduh, ini kamu perut je. Ini kamu sebelah ni je. Wuduh, puting pun sini tekel ukur. Teruknya. Apa dia? Melumba-lumba. Ini habis sen, tak habis lagi ni. Siapa paling laju boleh penyapu. Bodoh. Yang ni Alias. Yang ni tak kena. Ataupun yang ni. Kostum ni? So Alias pakai. Hello. Bukan. Alias tengok mata dia terkejut. Kenapa? Perut dia besar. yang ni. Aku ada special untuk kau. Kolam mas tu kau. Kamu warna merah, hitam, biru. Pilih. Murah harga. Aku boleh sponsor ini, kau mandi sendiri. Kalau ini, air kecil kan dia simpan. Elias, ini kau cari ni. Elias, kau cari ni. Kepada Elias, hari Jumaat, jangan marah. She left me lonely. Now I see her in my dreams. Hiking ah, hiking di mall, naik escalator. Ngam. Got me back in on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah, she left me. Outing hari Jumaat. Semain Jumaat tu ingat. Semain Jumaat itu wajib guys. Sorry kap. Betul. Bukan, this is Thailand. This is Thailand. Kali nampak kok diang. Walaupun tengah hari Jumaat ini panas, tapi perjalanan kami ke masjid tidak panas. Sebab kerana niat kami untuk berjuang. Kita iman kuat. Sebab Tuhan akan menolong hambanya yang niat baik. Kita akan menolong, masjid akan datang. Bukan man. Bukan kita pergi masjid, masjid datang arah kita. Woi, dia punya lawak yang kuban-kuban. Lain-lain ada. Tolong, tolong masjid akan datang. Oh, jadi ni masjid tak datang tu tak tolong ah. Saya sembah. I'm